حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله لا إله إلا الله حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله لا إله إلا الله. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala umur dunya waddin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala habibir rahman wa sayyidil akwan al-hadir ma'a man salla alaihi fi kulli zaman wa makan wa ala alihi wa sahbihi wa tabihi bi ihsan. Muslimin dan muslimat rahimakumullah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muslimin dan muslimat, marilah sama-sama kita bersyukur pada Allah Ta'ala dengan limpah kurnia taufik hidayah yang telah diperkenankan kita untuk sama-sama mengikuti pengajian kitab Kurnia Rabbani Limpah Rahmani oleh Syekh Abdul Qadir Jailani di Masjid Qasim yang dimana kita adakan pada setiap Selasa malam Rabu. Seperti biasa, marilah kita mulakan dengan kita beristighfar mohon ampun kepada Allah dan kita mengingati kembali akan kalimat tauhid kita dan juga kita mengingati akan nama Allah. Khusyukkan hati kita pada Allah, lupakan segala ingatan dunia kita, tutup mata zahir kita dan buka mata hati kita. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabi Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi al-athhar wa sahbihi ajma'in. Ila hadrat Sultan Awliya wa Salihin Sayyidi Syekh Abdul Qadir Jailani qaddasallahu sirral aziz wa amadana Allah bi imdadi wa anasana bi barakati wa nafa'ana bi barakati. Wa ila hadrati ahli silsilati tariqatil qadiriyah wa khususan Syekhuna Mursyidina wa Rabituna As-Sayyid Afif ibn Sayyid Abdul Qadir Mansur bin Qadir Jailan Baghdadi syahidillah wa lahum al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا أستغفر الله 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 العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أتوب إليه. قال النبي صلى الله عليه وسلم جدد إيمانكم بقول لا إله إلا الله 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 محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم من قال بقلبي الله فنصر معينه في الدارين هو الله فاغفر لنا يا الله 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 الله
Allah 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 la ilaha illallah Rasulullah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum ya Rasulullah. Assalamualaikum ya Nabiullah. Assalamualaikum ya Habibullah. Assalamualaikum ya Sayyidul Mursalin. Assalamualaikum ya Imamul Muttaqin. Assalamualaikum ya Rasulullah Rabbul Alamin. Assalamualaikum ya Sayyidi Syekh Abdul Qadir Jilani. Assalamualaikum ya Sultan Aulia. Assalamualaikum ya Sultan Arifin. Wa rahmatullahi wa barakatuh. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Allahumma salli ala sayyidina Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir lana wa liwalidina warhamhum kama rabbana shighara. Allahumma akhtim lana bi husnil khatimah wa la takhtim alaina ya Allah bi su'il khatimah. Ilahana anta maqsuduna wa ridhaka matlubana. A'tina mahabbataka wa ma'rifataka. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa sallam. Walhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillah, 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 syukur kita pada Allah Ta'ala yang telah pertemukan kita sekali lagi dalam pengajian kita kitab Syekh Abdul Qadir Jilani Qaddasallahu Sirrul Aziz, di mana dalam pelajaran kita telah sampai di muka surat yang 364 ya. 367 maaf ya. Muka surat 367. Ya tuan-tuan dan puan-puan rahimakumullah, dalam pelajaran kita lepas Syekh Abdul Qadir Jilani telah memesan kepada kita supaya kita bersifat pemurah, sifat bermurah hati. Kita belas kasihan pada manusia, pada sekalian makhluk Allah. Tak kiralah manusia atau haiwan, tak kiralah manusia muslim ataupun tidak. Karena itulah sifatnya Allah Ta'ala yang memberi pada semua makhluknya tanpa kira dia beriman pada Allah atau tidak. Dan demikian juga Allah Ta'ala memberi pada sekalian mereka, manusia dan jin dan juga haiwan, semuanya mendapat rahmat dan nikmat daripada Allah SWT. Begitulah dia para jemaah sekalian, kita sebagai orang yang jalan menuju pada Allah, yang hendak mencontohi kebaikan-kebaikan yang ada pada zat Allah yang maha mulia dan juga sifat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang sangat pemurah, maka begitulah sifat pemurah ni tak akan datang melainkan kalau hati kita sudah hilang daripada cinta pada dunia. Kerana apabila kita cinta pada dunia, maaf kata, kita masih sayang harta kita, dan kita kalau nak keluar pun rasanya macam rugi kerana kita dah kurangkan harta kita. Tapi apabila seseorang tu diberikan sifat zuhud atau tidak rasa cinta pada dunia, walaupun dunia dia memilikinya, tetapi itu tak menghalang dia daripada berbuat amal kebajikan, kerana dia tahu apa yang dia buat amal kebajikan itulah hak dia, yang dia simpan, yang dia sayang itulah hak orang lain. Kerana apabila dia mati, itu sudah diwarisi oleh anak isteri keluarga dia yang dekat dengannya. Ya tuan-tuan dan puan-puan rahimakumullah, pada malam ini pula kita menyambung dari kata-kata nasihat Siri Syekh Abdul Qadir Jilani Qaddasallahu Sirrul Aziz. Pada kita katakan tajuk kecilnya, berkata tuan pengarang kita Syekh Abdul Qadir Jilani, semoga Allah Ta'ala tinggikan darjatnya dan juga melimpahkan rahmat pada rohnya, dan juga kepada sekalian para alim-alim ulama kita yang telah bersusah payah menyampaikan agama kepada kita, dan juga semoga Allah merahmati tuan penterjemah kitab ini, iaitu almarhum Said Habib Ahmad Semit. Semoga Allah tinggikan darjatnya dan melimpahkan rahmat pada rohnya, dan semoga Allah Ta'ala melimpahkan barakah ilmu mereka kepada kita, dapat kita faham, dapat kita amalkan, dan dapat kita sampaikan dengan ikhlas kerana Allah Ta'ala. Dengan niat yang tersebut berberkat syafaat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Qala al-mu'allif rahimahullah ta'ala, berkata tuan mengarang kita rahimahullah ta'ala Siri Syekh Abdul Qadir Jilani Qaddasallahu Sirrul Aziz, kelalaian hati boleh mendinding diri. Bila hati kita lalai, dia menjadi hijab daripada diri kita, antara kita dengan Allah Ta'ala. Jadi sebab itulah Allah Ta'ala menyebutkan dalam Quran,
Fala takunu minal ghafilin. Jangan kamu jadi pada golongan orang yang lalai. Lalai pada mengerti Allah tu dalam segenap perkara. Dalam solat pun dia lalai, di luar solat jangan cakap lagi lah. Tak ada ingat pada Allah Ta'ala langsung. Itu kita waspadalah. Jangan kita jadi pada golongan yang lalai. Kerana orang yang lalai inilah yang diisikan dalam neraka. Allah Ta'ala sebutkan dalam ayatnya, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Walaqad zara'na li jahannama katsiran minal jinni wal ins lahum qulubun la yafqahuna biha walahum a'yunun la yubsiruna biha walahum adhanun la yasma'una biha ulaika kal an'am bal hum adall ulaika humul ghafilun. Artinya telah kami penuhkan neraka itu pada golongan jin dan manusia. Mereka ada hati tapi hati mereka tak berfikir. Mereka ada mata tapi mata tak melihat. Mereka ada telinga tapi telinga mereka tak mendengar. Mereka itu seperti haiwan, bahkan lebih dahsyat daripada haiwan. Mereka itulah orang-orang yang lalai. Sebab tu sini sifat lalai ni bukan sifat orang mukmin. Orang mukmin sentiasa mengerti Allah Ta'ala. Apalagi kalau orang nak mendekatkan diri pada Allah Ta'ala, sentiasa dia tu mengerti Allah Ta'ala. Siang dan malam, pagi dan petang, dalam salat, luar salat, sentiasa ingat pada Allah Ta'ala. Sebab tu Allah Ta'ala perintahkan, fazkurullaha zikran kathira. Zikirlah kamu pada Allah dengan zikir yang banyak. Ya, berkata Tuan Pengarang kita Seri Syekh Abdul Qadir Jalani, bila agaknya engkau boleh terlepas dari menyesatkan dirimu, dunia dan akhiratmu, dan terhadap sekalian makhluk dan apa saja yang selain Allah Azza wa Jal secara total. Agaknya ni bila kita boleh berlepas diri. Maknanya berlepas diri tak ada tersangkut kita. Yang kita ni menipu diri kita. Kita tipu diri kita. Macam mana Ustaz kita tipu diri kita? Yalah, kita tipu diri kita dengan kita kerja, penat lelah, tak cukup ini, nak lagi tambah. Nak tak cukup ni, nak lagi tambah. Nak tak cukup rumah ni, nak lagi besar lagi. Nak tak cukup kereta, nak lagi besar lagi. Kita tipu diri kita. Kenapa? Kerana hati kita, nafsu kita ni duk angan-angan, inilah tempat kediaman kita, inilah kesenangan kita, inilah tempat kita rasa rehat. Padahal ini bukan tempatnya. Tempat ini adalah tempat persinggahan. Semua kita nak balik dah. Tak ada siapa yang kekal kat dunia ni. Yang tua, yang muda, yang sihat, yang sakit, semua yang mati balik pada Allah Ta'ala. Jadi kita ni menipu diri kita. Sampai bila lah kita nak menipu diri kita ni? Bila kita nak melepaskan diri kita daripada menipu diri kita? Dan bilakah kita nak melepaskan diri kita daripada menipu dunia kita dan akhirat kita? Macam mana kita nak tipu dunia kita? Yalah, kita tipu dunia kita dengan kita letakkan harapan tinggi pada dunia kita untuk kita dapat hidup dengan senang lena di dunia. Tapi akhirnya dunia juga mengatakan, pergilah engkau, aku tak mahu kau lagi. Bila kita meninggal, maka semua harta kita kata, tak, aku tak ikut kau pergi kubur. Kita lah berangkat ke kubur dengan dibawa oleh keluarga kita. Sampai di kubur, keluarga kita pun balik. Tak mau duduk kat kubur. Habis siapa yang tinggal kat kubur? Hanya amalan kita saja yang tinggal di kubur. Itulah dia yang Nabi katakan, yatba'ul mayyit salasa, mengikuti mayat itu 3 perkara. Ahluhu wa maluhu wa amalu, iaitu keluarganya dan hartanya dan juga amalannya. Yarji'ul isnan wa yabqa wahid. 2 balik, tinggal 1. Yang 2 balik, ahluhu wa maluhu, keluarga dia dan harta dia balik, tak ada yang ikut. Dan yang tinggal hanyalah wa amalu, amalan dia yang tinggal. Baik atau tidak, itu terserahlah kepada yang si hidup itu. Waktu dia hidup, bagaimana dia lakukan. Allahu Akbar. Jadi kita ni janganlah jadi termasuk golongan orang yang tipu diri kita, tipu dunia kita, dan tipu akhirat kita. Macam mana Ustaz kita tipu akhirat kita? Kita duk angan-angan akhirat tu nanti kita senang, angan-angan ke akhirat tu nanti kita tak ada seksa, angan-angan kita dekat akhirat tu kita dalam keaman, aman dan sentosa. Padahal amalan kita bercanggah dengan apa yang angan-angan kita tu. Itulah dia tuan-tuan dan puan-puan. Bila lagilah kita nak melepaskan diri kita daripada menipu diri kita, menipu dunia kita, menipu akhirat kita, dan menipu manusia. Sekalian manusia, sampai bila kita nak angan-angan manusia itu boleh tolong kita, manusia ni bantu kita, manusia ni boleh lepaskan aku pada kesusahan, manusia ni boleh lepaskan aku daripada kesempitan. Sampai bila? Ya tuan-tuan, kita lepaskanlah diri kita daripada sekalian penipuan tersebut. Dan janganlah kita
berlepas diri daripada satu, iaitu pada Allah Subhanahu Wa Taala. Kerana dialah Khaliq, dialah sang pencipta kita, dialah juga yang memberikan pada segala apa yang kita perlukan, dan daripada dia kita datang dan kepada dia kita akan kembali. Allahu Akbar. Ya Allah, ya Tuhan kami, ampunkanlah kami ya Allah, kerana selama ini kami menipu diri kami ya Allah. Jangan kau biarkan kami terus menipu diri kami dan menipu hidup kami ini ya Allah. Berikanlah kami kesedaran, keinsafan untuk kami benar-benar dapat bersama-Mu ya Rahman, dengan berkat syafaat Nabi kami Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma amin ya rabbal alamin. Ingatlah bahawa makhluk itu meninding dirimu daripada Allah, dan dirimu meninding hatimu, dan hatimu meninding rohanimu, kebatinanmu. Jadi kita lihat di sini Imam Syekh Abdul Qadir Jalani membuatkan beberapa lapisan. Pertama sekali, makhluk itu meninding diri kita daripada Allah. Makhluk itu siapa? Segala ciptaan Allah. Daripada dunia, harta, kawan, manusia, nama, pangkat, ini semua menjadikan dinding kita dengan Allah. Maknanya terhijab kita dengan Allah Ta'ala. Terhijab tu makna kita tak dapat nak merasakan kebesaran Allah. Tak dapat kita merasakan kemanisan dengan Allah Ta'ala. Tak dapat kita rasakan kekhusyukan dalam ibadat pada Allah Ta'ala. Allah. Sebab kita sibuk dengan dunia. Dalam solat pun kita ingat kerja. Yang dua solat pun kita fikirkan dunia. Begitulah keadaan kita. Allahu Akbar. Jadi kita awas. Ya? Jaga. Jangan kamu jadikan makhluk itu sebagai dinding untuk diri kamu. Kerana kalau itu berlaku, maka dirimu mendinding hati, diri kamu pula akan menjadi dinding pada hati. Hati ini ialah tempat yang ditelik oleh Allah Ta'ala. Tempat Allah perhatikan. Situlah tempat nurnya Allah Ta'ala campakkan dalam hati kita. Kalaulah sekiranya diri kita sudah terhijab dari Allah, artinya diri kita akan menghijab hati kita. Dan apabila hati kita itu terhijab, tertutup, maka dia akan menutupi kebatinanmu. Kebatinanmu iaitu nur Allah Ta'ala yang dicampak dalam hati orang beriman. Mata hati dia tu gelap. Mata hati dia tu kabur. Mata hati dia tu tak nampak. Sebab apa? Sebab buta mata hati dia. Itulah Allah Ta'ala mengatakan, فَإِنَّهَا لَا تَعْمَلْ أَبْصَارُ وَلَكِنْ تَعْمَلْ قُلُوبُ الَّتِي فِي الصُّدُورِ. Bukan mata mereka yang buta, tapi mata hati yang dalam dada mereka lah yang buta. Itulah hati kita. Itulah dia batin kita, rohani kita. Jadi begitulah dia tuan-tuan. Dia berpunca daripada muamalah kita, urusan dunia kita, urusan luaran kita. Jadi kalau kita memberikan tumpuan yang tersangat-sangat mendalam pada urusan kedunia kita, akhirnya dia menjadi hijab kita pada Allah, dan akhirnya menjadi hijab pada hati, dan kemudian akhirnya menjadi hijab pula kepada rohani kita, kebatinan kita, dan artinya hidup kita ni hanya kosong saja. Kadang-kadang kita merasa gembira, memang kita gembira dengan anak-anak yang lulus periksa tinggi dan markah tinggi, ya, dan begitu dapat pujian. Tapi apabila kita perhatikan balik mereka, keimanan mereka rapuh kerana mereka tak ada kekuatan jiwa rohani, itu tak ada. Dan sekarang sudah terbukti sebahagian daripada mereka yang memiliki kelulusan yang tinggi, na'udzubillah, bila sudah begitu pandai, mereka tak percaya pada Tuhan. Dah bukti. Dan ada yang tukar agama, dan ada yang menjadi gay, iaitu jantan dengan jantan, betina dengan betina. Dan mereka ni orang yang terpelajar tinggi. Kenapa? Sebab mereka yang hati mereka sudah tertutup. Sudah tak nampak lagi kebesaran agama Allah. Tak nampak lagi kebesaran Allah. Itulah dia. Khatamallahu ala qulubihim. Allah Ta'ala telah seal, tutup hati mereka. Na'udzubillah mazalik. Sebab tu sini para jemaah sekalian, kita hati-hatilah. Di akhir zaman ni memang banyak fitnah. Kita nak anak kita lulus periksa, tapi jangan lupa agama. Kalau mereka sudah terlalu sangat mendalam dengan keduniaan, walaupun pelajaran, sebagaimana yang dimomok-momokkan supaya kita dapat pelajaran tinggi yang paling baik, bagus, tapi jangan lupa agama. Kalau agama tu diabaikan, tak mustahil anak kita, na'udzubillah, berlaku apa yang sedang pun berlaku. Yang bertukar agama, yang tak percaya ada Tuhan, dan begitulah seterusnya, yang akhlak dah sudah rosak, na'udzubillah mazalik. Ya tuan-tuan dan puan-puan rahimakumullah, kita mohon pada Allah, ya Allah, lindungilah kami dan anak cucu kami daripada sekalian akhlak-akhlak yang buruk dan daripada sifat-sifat yang membawa kemurkaan-Mu, ya Allah. Bantulah kami, ya Allah. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama, ya Allah. Kurniakanlah kami anak-anak dan isteri yang baik-baik, yang soleh-solehah, dan jadikanlah kami sebagai pemimpin pada umat yang bertakwa. Amin, amin, ya rabbal alamin.
Dan selama engkau tetap dengan manusia, engkau tidak dapat melihat dirimu. Kalau kita tenggelam dengan manusia, melihat manusia, kita nampak manusia itu hebat, kita nampak manusia itu pandai, dan kita pun mengejar seperti mana manusia kejar, kita tak nampak diri kita, tak nampak kesilapan kita, tak nampak kekurangan kita. Ya, apabila kita sudah tinggalkan mereka, barulah kita nampak di mana kita berada. Begitulah apabila mati sudah datang pada kita, dah kita tinggalkan manusia, di saat itu bila kita mati, maka barulah kita sedar bahawa segala apa yang kita miliki dah tak ada guna lagi. Dulu kita kejarkan nama, kita kejarkan harta, kita kejarkan pangkat, kejarkan pujian orang, semua dah tak ada lagi gunanya. Dan itulah baru kita sedar kelemahan diri kita, keaiban diri kita, kecacatan diri kita, kejahatan diri kita. Tapi nak buat macam mana? Sudah mati. Jadi sebelum kita mati, kita jadikan diri kita mati dahulu untuk melihat kepada diri kita. Macam mana Ustaz kita matikan diri kita dahulu? Bukan bunuh diri, tapi kita matikan, kita hisap diri kita. Seolah-olah kita ni mati. Ya Allah, bagaimana kalau aku mati? Tinggal semua hartaku, tinggal semua anak isteri aku, tinggal semua nama pangkat. Ya Allah, apa yang ada pada diriku? Hanya dosa saja ada pada diriku. Amalan aku pun tak seberapa. Bahkan banyak yang salah, banyak yang bercampur dengan riak. Itu kita menilik diri kita. Itu perlu, tuan-tuan. Sebab tu Sayyidina Umar radhiyallahu mengatakan, hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Periksalah diri kamu sebelum kamu diperiksa. Ya? Jadi periksalah diri kita dahulu. Nanti bila engkau membelakangi mereka kelak, engkau akan melihatnya. Dan engkau akan melihat musuh Tuhanmu dan musuhmu. Jadi kalau kita dah tinggalkan mereka, di situlah baru kita nampak siapa musuh kita. Dan siapa musuh Allah Ta'ala. Musuh kita, nafsu kita. Musuh kita, kawan-kawan yang membuat kita pada derhaka pada Allah Ta'ala. Di situlah baru kita rasa insaf. Baru masa menyesal. Tapi jangan sampai dah saat kita meninggal dunia. Dah meninggal dunia baru kita tahu, tapi tak guna. Saat inilah kita menjadikan diri kita seperti orang yang dah mati. Dan kita hisap diri kita. Dan di situlah baru kita dapat kesedaran. Siapa kawan, siapa lawan. Siapa yang musuh, siapa yang teman. Begitulah dia, tuan-tuan Allah. Engkau akan terus memeranginya sehingga engkau merasa tenteram dengan Tuhanmu. Engkau akan merasa tenteram pada janji Allah dan takut daripada ancamannya. Ini kalau kita masih hidup. Kita dah kenal musuh kita. Dah kenal bahawa inilah dia musuh yang membuat aku derhaka pada Allah. Siapa dia? Nafsu kita. Siapa dia? Teman-teman yang jahat. Maka kita akan memerangi mereka. Memerangi nafsu kita, tidak menurutkannya. Memerangi kawan-kawan yang jahat itu, tidak mengikuti ajakan-ajakan mereka. Kerana di saat itu baru kita dapat tenteram dengan Allah. Janji Allah itu pasti berlaku. Dan kita sangat bimbang dan takut akan ancaman Allah Ta'ala. Kerana Allah Ta'ala punya azab adalah teramat pedih. Inna azabi lasyadid. Sungguh azab aku sangat pedih. Na'udzubillah min zalik. Allahu Akbar. Allahumma asturna ya Rabb. Maka engkau akan menuruti semua perintah Allah dan meninggalkan semua larangan Allah. Dan engkau akan rela dengan takdir Allah. Di saat kita dah sedar siapa musuh kita dan kita memeranginya, barulah kita menjadi orang yang reda dengan Allah. Reda dengan takdirnya. Terima dengan perintahnya. Dan sabar atas segala ujiannya. Itulah dia apabila kita sudah mengenal kepada Allah dan mengenal siapa musuh kita. Maka ketika itulah akan lenyap semua dinding yang menabiri hati dan kebatinanmu. Sehingga keduanya akan melihat apa yang belum pernah dilihatnya sebelum itu. Dikenalnya Tuhannya, lalu dia menampingi Tuhannya. Dan dia pun tidak mau berdiri dengan apa pun selain daripada dia sahaja. Apabila hati kita sudah terlepas pada dinding yang hijab kita, maka nampaklah kita apa yang kita tak nampak sekarang. Ibarat kata cermin mata kita yang kotor tadi, yang sudah dilapkan, yang sudah digosokkan, yang sudah dibersihkan, barulah kita nampak apa yang kita tak nampak tadi. Tadi gelap, tak nampak. Tapi sekarang kita dah nampak. Nampak. Apa yang kita nampak? Kita nampak akhirat. Kita nampak syurga. Kita nampak neraka. Kita nampak yaumul hisab. Seolah-olah sudah berlaku di depan mata kita. Maka disitulah kita nampak kebesaran Allah. Disitulah kita rasakan kita tak mau siapa lagi dengan kita. Kita hanya nak dengan Allah Ta'ala.
Allahumma ya Allah ya Tuhan kami, Kau bukakanlah mata hati kami ini ya Allah, supaya senantiasa mata hati kami memandang padamu ya Allah. Pimpinlah kami ke jalan keridhaan ya Allah. Kami mengaku lemahnya diri kami ya Allah. Kami mengaku diri kami selalu ditipu daya oleh nafsu kami ya Allah. Kami tak kuat ya Allah. Kalau Kau tak tolong kami, siapa lagi yang akan tolong kami ya Rahman? Kasihanilah kami ya Rahim. Dengan berkat syafaat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma amin ya rabbal alamin. Orang arif tidak mau berdiri dengan sesuatu apapun, akan tetapi dia mau berdiri dengan pencipta segala sesuatu yang tidak pernah tidur, lalai dan tidak ada kaitan apapun dengan Tuhannya. Itulah orang yang ma'rifat. Arif makna orang yang ma'rifat. Dia tak mau siapa lagi yang menjadi kawan teman dia. Kawan teman dia hanya dengan Sang Pencipta. Dialah teman kita sejati. Kerana dia bersama kita dalam keadaan apapun. Dalam keadaan senang, susah, 24 jam. Dalam keadaan kita tidur dan kita lalai, semua dia bersama kita. Lain dengan kawan. Kawan hanya waktu kita senang. Waktu susah dah tak nampak lagi dia. Waktu dia perlu kita, dia cari kita. Itu biasalah manusia. Tapi itulah dia. Kita berkawan, berteman hanya dengan Sang Pencipta, Allah Subhanahu Wa Taala. Kerana Allah Ta'ala sentiasa bersama kita, mendampingi kita di bila-bila masa dalam keadaan kita senang atau susah, sakit atau sihat, dalam keadaan sedar ataupun kita tidur. Orang yang dicintai Tuhan tiada wujud baginya. Dia berada di lembah takdir dan ilmu dengan Tuhannya. Orang yang dicintai Allah tiada wujud baginya. Macam mana Ustaz? Tak ada wujud bagi dia. Dia tak nampak dah diri dia sebab dia sudah tenggelam dalam takdir Allah. Takdir tu ketentuan Allah. Bagi diri dia tak ada pilihan. Bagi diri dia apa yang Allah bagi, itulah dia terima. Dan memang betul. Sebelum kita lahir ke dunia, bahkan daripada alam azali lagi, sudah dituliskan apa yang akan berlaku seterusnya sampai hari dunia kiamat. Setiap seorang individu semua sudah ada dia punya tulisan dia. Begitulah juga kita. Jadi bagi orang ma'rifat, dia sudah tak nampak bagi pilihan dia, dia nampak pilihan Allah. Sakit, Alhamdulillah. Susah, Alhamdulillah. Orang fitnah, Alhamdulillah. Tak ada bagi dia sesuatu kerana semua itu daripada ketentuan Allah dan dia terima Allah. Dia sudah tenggelam dalam takdir Allah. Kita ni sebenarnya pun tenggelam dalam takdir Allah. Cuma perasaan nafsu kita masih lagi nak ke tak nak, tak boleh terimalah ni aku sakit kenapa, aku sakit ni, aku susah kenapa, aku susah ni, aku sembahyang tak tinggal. Itulah perasaan kita yang masih kotor, masih kabur, masih tertutup daripada pemandangan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Allahu Akbar. Sedang ombak lautan ilmu akan melambungnya ke atas dan melimparnya ke bawah, mengangkatnya ke udara dan menurunkannya ke tanah. Padahal dia dalam keadaan gaib, tidak sedar dan tidak ingat. Bisu dan pekak, tiada akan mendengar lagi dari siapa pun selain Allah Azza wa Jal. Dan tiada melihat kecuali Allah Ta'ala saja. Apabila kita ini hidup sebenarnya, kita di dalam ilmu Allah. Takdir Allah dengan ilmu Allah. Allah pengetahuan Allah. Apa yang sedang berlaku dan apa yang akan berlaku, semuanya dalam pengetahuan Allah. Antara kita yang dia Allah angkatkan, melambung tinggi darjatnya, pujian orang, kekayaannya, antaranya dia lemparkan ke bawah, macam ombak jugalah. Dia naik turun, naik turun, lemparkan ke bawah, miskin, sakit, hina. Tapi bagi orang yang ma'rifat, dia tu sudah bisu dah. Tak ada apa nak keluar cakap. Tak ada apa mata dia nak melihat ni baik tak baik. Tak ada apa nak dengar komen ni baik tak baik. Sebab dia sudah tenggelam dengan takdir Allah. Dia sudah tenggelam dengan redha daripada Allah. Allah Ta'ala punya kehendak, aku redha. Itulah kita kata, raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi sayyidina Muhammadin sallallahu ta'ala wa sallam nabiyya wa rasulah. Aku redha dengan Allah sebagai Tuhan. Aku redha Islam sebagai agama. Dan aku redha Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai seorang Nabi dan seorang Rasul. Kita redha. Hakikatnya seperti itu. Cuma kitalah yang masih lagi belum sampai darjat tersebut. Masih lagi bergelimang dengan nafsu kita. Masih tak boleh terima lagi apa yang ditakdirkan Allah. Berat. Kadang-kadang terima tu cari terpaksa. Tapi berasa berat. Sakit. Aduh sakit dah.
okeylah, tak apalah, aku redalah, tak apalah, aku sabar. Tapi kita masih rasa mengeluh dalam hati kita. Belum lagi 100% kita tu reda dengan 100%, tidak. Yalah, itu makam masing-masing lah. Ya? Ada orang yang Allah Ta'ala telah pilih, kekasih-kekasih Allah, dia sudah relakan diri dia kepada Allah. Jangan kata anggota aku sakit, kaki sakit, kepala sakit. Kalau nyawa aku Pak Allah nak ambil, silakan. Itu aku ni, dia yang punya. Dia yang menentukan segalanya. Allahu Akbar. Dia umpama mayat di tangan kuasa Tuhan. Jika dia mahu disebarkannya dan jika dia mahu diwujudkannya. Kita ni seperti mayat. Orang makrifat, dia seperti mayat. Mayat ni macam mana kalau sekiranya tukang mandi mayat nak buat? Dia golekkan ke kanan, dia golekkan ke kiri, dia basuhkan kepala, dia basuhkan ke kaki. Ikut dia lah. Mayat nak buat apa? Diam aja. Serah saja diri daripada tukang mandi mayat. Begitulah dia seorang makrifat. Dia seperti mayat, serah pada Allah. Allah nak bagi aku senang, nak bagi aku susah, nak bagi aku sakit, nak bagi aku sihat, nak bagi aku sempit, nak bagi aku lapang. Ikut dia lah. Terserah pada dia. Itulah sebenarnya hakikat kita redha dengan Allah Ta'ala. Ya, redha dengan ketentuan daripada Allah Ta'ala. Allahu Akbar. Mereka selamanya berada di khemah pendekatan diri. Dan apabila datang giliran hukum, mereka akan berada di tengah-tengah hukum. Jadi orang-orang ini orang makrifat. Ni nak Syekh Abdul Qadir Jalani ini sedang menceritakan tentang wali-wali Allah. Mereka ini seperti mana yang dikatakan di sini, iaitu selamanya berada di kemah pendekatan diri. Sentiasa mereka itu mendekatkan diri kepada Allah Ta'ala. Beramal soleh, beramal ibadat. Ya. Dan apabila datang giliran hukum, mereka tengah-tengah hukum. Mana apa yang Allah Ta'ala hukum? Yes. Radina billah, kami redha dengan Allah. Apa yang Allah nak hukum kami. Nak hukum kami senang, susah, nak jadikan sakit, sihat. Serahlah pada Allah Ta'ala. Dan kemudian apabila datang giliran keluar, mereka akan berada di pintu untuk menerima laporan daripada manusia. Sebagai orang tengah di antara diri mereka dengan Tuhan Allah Azza wa Jal. Bila mereka datang giliran keluar. Keluar tu mana? Keluar untuk menghadap manusia. Maka dia akan menjadi orang tengah. Ya, manusia-manusia akan beri pengaduan pada dia. Minta tolong Syekh. Minta tolong Syekh. Ya. Seperti kita jumpa pada wali-wali Allah. Kita minta kata, ya Syekh, tolonglah saya doakan pada Allah Ta'ala. Supaya Allah Ta'ala berikan saya petunjuk. Berikan anak saya sihat. Ini semua merupakan wasilah, tawassul. Dan mereka ini akan bawa kepada Allah Ta'ala. Allah Ta'ala tahu tak? Allah Ta'ala tahu. Tapi kenapa perlu kepada mereka ni orang tengah? Bukan maknanya Allah Ta'ala tak tahu. Tapi ini sebagai untuk kita katakan, Allah sengaja berbuat demikian untuk nak menunjukkan bagaimana mulianya pada kekasih-kekasih Allah. Ustaz, Tuhan boleh turunkan hujan tak kalau tanpa malaikat? Boleh. Boleh tak Allah Ta'ala keluarkan rezeki tanpa malaikat? Boleh. Boleh tak Allah ambil nyawa manusia dengan tanpa malaikat? Boleh. Semua tu boleh. Kerana Allah Ta'ala maha berkuasa. Tapi Allah jadikan malaikat Israel untuk mengambil nyawa. Allah jadikan malaikat Mikael untuk menurunkan rezeki. Allah jadikan malaikat Malik untuk jaga neraka. Malaikat Ridwan. Semua malaikat itu dijadikan Allah. Dan diberikan dia punya portfolio dia, pekerjaan dia. Sebagai tanda memuliakan mereka. Begitu juga kekasih-kekasih Allah. Allah Ta'ala tahu apa kita punya hajat. Kita punya doa. Apa kita minta. Tapi kita datang ke makam para wali Allah. Kita datang memakai Syekh Abdul Qadir Jalani. Kita datang ke makam Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya Allah. Ya Rasulullah. Tolonglah aku. Aku dalam susah. Ya Rasulullah. Ya Syekh Abdul Qadir Jalani. Tolonglah aku. Aku dalam kesepitan. Syekh dia wali-wali Allah ni. Mereka akan bawa kepada Allah Ta'ala. Maupun di dunia kita. Maupun di akhirat kita. Mereka akan menjadi orang kata orang tengah. Orang yang kita bertawassul dengan dia. Yang memohon barakah daripada mereka. Di sisi Ahlus Sunnah Jamaah itu tak ada salahnya. Ustaz, mana boleh kita minta pada orang dah mati? Kita hanya minta pada orang yang hidup. Jawapan kita, jawab hidup atau mati tak ada bezanya. Orang yang dah mati, kalau dia seorang wali Allah, darjat makam wali dia tetap kekal. Kalau dia seorang nabi, darjat dia seorang nabi tetap kekal. Kemuliaan mereka masih kekal. Bukan mana dia wali masih hidup, lepas dia meninggal dia tak ada lagi wali. Tak ada.
Dia tetap mulia. Kemuliaan di sisi Allah tu kekal. Bahkan orang yang mati syahid, Allah Ta'ala kata, jangan kamu kata mereka tu mati. Bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun. Bahkan mereka tu hidup di sisi Tuhan mereka, diberi rezeki. Kalau orang mati syahid dikatakan Allah, jangan kamu kata mati tapi mereka tu hidup. Lebih-lebih lagi Nabi-Nabi. Lebih-lebih lagi para awliya, wali-wali Allah. Jadi begitulah dia muslimin. Kita minta tolong kepada siapa pun, maupun yang dah mati atau hidup, sama saja. Kenapa? Kerana yang menyampaikan hajat kita bukan wali, bukan nabi, tetapi yang menyampaikan hajat kita ialah Allah Ta'ala. Kalau kita kata nak minta tolong tak boleh, kalau gitu kita nak minta tolong pada doktor, saya sakit, tak boleh lah. Sebab kita minta tolong orang. Oh, ustaz itu untuk orang hidup boleh lah, orang dah mati tak boleh. Kalau kita kata minta tolong orang hidup boleh, jadi makna orang hidup ada kuasa untuk menyembuhkan sakit kita. Jadi kalau kita mengatakan orang hidup tu ada kuasa, mana dari Tuhan nombor 2. Na'udzubillah min zalik. Nampak tuan-tuan? Jadi bagi kita Ahlus Sunnah Jemaah, minta tolong pada orang yang dah mati, maupun hidup atau mati, sama saja hukumnya. Selagi etikad kita yang menyampaikan hajat kita ialah Allah Subhanahu Wa Taala. Itulah hakikatnya. Dan begitulah para wali-wali Allah. Mereka menjadi orang tengahnya untuk menyampaikan hajat pada makhluknya kepada Allah Azza wa Jal. Itulah mudah-mudahan kita pun begitulah. Bila nak beramal sesuatu, kita minta barakah Syekh Abdul Qadir Jalani, barakahnya wali-wali Allah, barakah Nabi kita Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Inilah keadaan mereka. Akan tetapi ada setengah dari hal itu yang tidak boleh dibicarakan. Ini keadaan para wali-wali Allah. Yang disebut oleh Syekh Abdul Qadir Jalani semua sifat-sifat para wali Allah. Tapi ada perkara yang tak boleh diceritakan. Kalau cerita pun tak faham. Ini pun setengah ni pun ada mungkin tak faham juga. Ya begitulah di tuan-tuan dan puan-puan rahimakumullah, pesanan pada tuan guru kita Syekh Abdul Qadir Jalani, Qaddasallahu sirrul aziz, supaya jangan kita jadi orang yang lalai. Kerana orang yang lalai itu akan menjadi dinding untuk diri dia daripada menghadap hati dia kepada Allah Ta'ala. Dan dengan itu akan tertutup mata hatinya daripada melihat kebesaran Allah. Jadi janganlah kita terus menipu diri kita dengan keadaan dunia yang ada kiri kanan kita, dengan kelulusan kita, ketinggian pangkat nama kita. Semua jangan kita pandang, jangan dijadikan itu sebab untuk menghalang kita daripada bermakrifat kepada Allah Ta'ala. Allahumma ya Allah ya Tuhan kami mohon padamu ya Allah dengan berkat syafaat Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, dengan berkat Sidi Syekh Abdul Qadir Jalani dan sekalian para wali-walimu, bukakanlah mata hati kami supaya dapat hati kami sentiasa memandang kepada kebesaran dan keagunganmu. Ya Allah, pimpinlah kami ke jalan keridai. Jadikanlah hati kami sentiasa redha dengan takdirmu, syukur dengan nikmatmu, dan kurniakanlah kami sabar atas segala ujianmu ya Allah. Ya Allah, peliharilah anak cucu kami semua daripada kesesatan ya Allah. Lindungilah mereka daripada sifat-sifat yang keji dan hina ya Allah. Jadikanlah anak cucu kami orang yang soleh dan soleha, yang mendoakan kami setelah mati kami ya Rahman. Ya Allah, ya Tuhan kami, kekurniakanlah semua hajat-hajat kami ya Allah. Ya Allah, kami mohon padamu ya Allah dengan berkat Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, ampunkanlah saudara kami Ustaz Jalaluddin bin Hasan yang baru meninggal dunia pada pagi tadi ya Allah di kota Mekah Mukarramah. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu wa wasi' madkhalahu wa akrim nuzulahu waghsilhu bima'il thalji wal barad wa naqqihi min adh-dhunubi wal khataaya kama yunqqa thawbul abyad min ad-danas. Allahumma ij'al qabrahu rawdatan min riyadil jinan wa la taj'al qabrahu hufratan min hufarin niran. Allahumma thabbithu bil qawli thabit fil hayati dunya fil akhirah. Allahumma abdillahu zawjan khairan min zawjihi wa ahlan khairan min ahli wa baitan khairan min baiti. Allahumma in kana muhsinan fazid fi ihsanih wa in kana musian fatajawaz anhu innaka antal ghafurur rahim ya rabbal alamin. Ya Allah ya Tuhan kami, ampunkanlah saudara kami Ustaz Jalaluddin bin Hasan dan luaskanlah kuburnya Allah. Bersihkanlah dia daripada dosa seperti kain putih yang dicuci dengan air salji ya Allah. Jadikanlah kuburnya sebagai tempat yang menantikannya. Jadikanlah kuburnya satu taman di taman syurga ya Allah. Ya Allah, kami semua menyaksikan dia adalah seorang yang baik ya Allah. Kami semua menyaksikan dia adalah seorang yang baik ya Rahman. Kami semua menyaksikan dia adalah seorang yang baik ya Rahim. Ya Allah, terimalah doa kami, kabulkanlah permohonan kami. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Ya tuan-tuan dan puan-puan rahimakumullah, begitulah kami dapat berita pagi tadi bahawa almarhum Ustaz Jalaluddin Hasan yang sekarang berada di kota Mekah Mukarramah
memimpin para jemaah-jemaah umrah telah kembali ke rahmatullah pada pagi tadi sebelum subuh, dan kita doakanlah mudah-mudahan Allah merahmati rohnya. Dan marilah sama-sama kita bacakan Fatihah dan sedikit tahlil ringkas. Ila hadrat Nabi Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ila ruhi al-marhum Sajalaluddin Hasan. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri naffatsati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas malikin nas ilahin nas min syarril waswasil khannas alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu واسع من خلق وكرم نزول واغسل من الثلج البارد ونقي من الذنوب والخطايا كما نقي الثوب الابيض من الناس. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا Muhammad wa ala alihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin. Ya para jemaah sekalian, insyaAllah pada hari Jumaat ini 17 hari bulan Disember saya akan berangkat umrah insyaAllah. Mohon doa daripada sekalian para jemaah, dan saya mohon maaf banyak dalam masa saya memimpin kuliah-kuliah ini kalau ada kesilapan, keterkasar bahasa, tersinggung perasaan, maafkan. Dan dengan itu saya juga insyaAllah mendoakan anda sekalian. InsyaAllah saya akan pulang pada akhir tahun ini. Mudah-mudahan dapat kita bertemu lagi dalam pelajaran kita pada bulan Januari insyaAllah. Baik tuan-tuan dan puan-puan, sampai situ saja untuk kita pada malam ni. Jangan lupa pengajian kita malam ni merupakan daripada channel dakwah Masjid Qasim Singapura. Marilah sama-sama kita derma kepada masjid kita, kepada akaun number yang ada di hadapan kita. Mudah-mudahan dapat keberkahan insya-Allah. Dan marilah kita baca istighfar sebagai penutup majlis kita. Astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.